Hai murid-murid. Assalamualaikum dan salam sejahtera cikgu ucapkan. Apa khabar semua? Cikgu harap semua murid-murid dalam keadaan sihat sejahtera. Walau di mana sekalipun kita berada, kesihatan amatlah penting. Baiklah, izinkan cikgu perkenalkan diri cikgu. Nama cikgu Muhammad Afham, tetapi murid-murid boleh kenal cikgu sebagai Cikgu Am saja. Lebih sempoi kan? Terbaik. Dalam segmen kali ini, murid-murid akan belajar bersama Cikgu Am tentang satu tajuk baharu dan menarik. Cikgu harap murid-murid dapat sediakan pensel dan kertas untuk kita buat kira-kira. Dalam sains pun ada kira-kira? Mestilah ada. Baiklah, murid-murid. Tajuk yang akan kita belajar pada hari ini ialah tajuk pengukuran. Pengukuran adalah satu perkara yang kita sentiasa guna setiap hari. Pelbagai pengukuran yang terdapat di atas muka bumi kita ini. Tetapi, murid-murid akan belajar bersama Cikgu Am tentang dua pengukuran sahaja, iaitu pengukuran luas dan pengukuran isi padu. Jom murid-murid, kita lihat apa yang kita akan belajar pada segmen kali ini. Terdapat 5 objektif yang kita akan kuasai bersama Cikgu Am. Pertama, murid-murid dapat menyatakan maksud sesuatu luas dan isi padu dan unit pengukuran. Yang kedua, mengukur luas permukaan sekata dan tidak sekata. Ketiga, mengukur isi padu kotak dengan menggunakan kubus yang bersaiz 1 cm darab 1 cm darab 1 cm. Keempat, mengukur isi padu cecair dengan menggunakan alat dan teknik yang betul. Dan yang terakhir, menyelesaikan masalah dalam mengukur isi padu cecair bagi pepejal yang tidak sekata melalui kaedah sesaran air. Kelima-lima objektif pembelajaran ini haruslah kita kuasai bersama Cikgu Am pada hari ini. Baiklah murid-murid, dalam pengukuran luas, maksud sebenar luas ialah besarnya sesuatu kawasan atau saiz sesuatu permukaan. Kemudian unit bagi ukuran luas ialah sentimeter persegi, iaitu cm2. Meter persegi iaitu m2. Dan kilometer persegi iaitu km2. Jika murid-murid lihat, terdapat satu nombor 2 terletak di belakang setiap unit yang digunakan. Nombor 2 ini bermaksud persegi. Bagi unit luas, murid-murid, selain daripada itu, nombor 2 ini menunjukkan nilai darab di antara panjang darab lebar untuk mendapatkan ukuran luas sesuatu permukaan atau kawasan. Untuk lebih penerangan, cikgu akan terangkan di bahagian pengiraan luas nanti. Bagi mengukur luas sesuatu objek, kita hendaklah mengenal pasti bentuk sesuatu objek tersebut. Sama ada objek yang sekata atau objek yang tidak sekata. Apa yang dimaksudkan dengan objek sekata? Dengar baik-baik murid-murid. Objek sekata bermaksud sesuatu bentuk yang mempunyai nilai yang tetap di bahagian tepi objek tersebut. Manakala, objek yang tidak sekata ialah objek yang tidak mempunyai ukuran tetap di bahagian tepi sesuatu objek. Mari murid-murid, kita lihat bagaimana mengukur luas bagi objek yang sekata. Cuba murid-murid lihat animasi ini. Seorang murid perempuan bertanya
Bagaimanakah kita boleh mengukur luas kad yang berwarna kuning ini? Gurunya menjawab, kita boleh mengukurnya dengan menggunakan kertas petak bersaiz 1 cm persegi. Apa kata cikgu tunjukkan kepada murid-murid bagaimana kita hendak mengukur luas sesuatu permukaan. Cuba murid-murid lihat, cikgu mempunyai satu kad yang berandaian 1 cm dan 1 cm. Kita hendak mengukur ukuran luas bagi kotak ini. Jadi cikgu perlukan 4 kad ini untuk kita mengisi luas kad ini. Baiklah, tengok sama-sama. Satu kad, dua kad, tiga kad dan empat kad. Jadi, apa yang murid-murid dapat perhatikan ialah luas kotak yang berwarna kuning itu tadi ialah 4 cm persegi. Macam mana murid-murid? Lebih faham kan? Oleh itu, kesimpulannya, setiap permukaan mempunyai keluasan yang tetap apabila diukur dengan menggunakan sesuatu bentuk segi empat sama 1 cm darab 1 cm. Maka luasnya adalah sama dengan jumlah bentuk segi empat yang digunakan seperti tadi. Selain menggunakan bentuk segi empat sama bagi mengukur luas, kita boleh mengukur sesuatu luas dengan menggunakan formula luas, iaitu panjang darab lebar. Cuba murid-murid lihat di sebelah cikgu ini, terdapat contoh pengiraan luas bagi sebuah segi empat tepat yang mempunyai panjang 4 cm dan lebar 2 cm. Murid-murid harus ingat, bahagian yang paling panjang ukuran akan dilabel sebagai panjang dan di bahagian tepi dilabel sebagai lebar. Dalam pengiraan luas, panjang didarab dengan lebar, iaitu 4 cm darab 2 cm, jawapannya ialah 8 cm persegi. Sentimeter persegi terhasil apabila terdapat 2 unit sentimeter yang didarabkan daripada pengiraan tadi. Oleh kerana itu, persegi digunakan untuk mengukur unit luas. Jelas, murid-murid? Cikgu harap murid-murid lebih jelas tentang contoh pengiraan tadi. Sekarang, mari sama-sama kita kira luas bagi objek ini. Terdapat 3 objek yang cikgu sediakan, iaitu papan putih yang mempunyai panjang 5 meter dan lebar 3 meter. Kemudian luas bagi sebuah pintu yang mempunyai panjang 5 meter dan lebar 2 meter. Dan seterusnya ialah sebuah buku yang mempunyai panjang 6 cm dan lebar 4 cm. Baiklah, sekarang cikgu minta murid-murid sediakan pensel dan kertas untuk kita buat kira-kira. Murid tengok pada gambar ini, soalan yang pertama ialah tentang papan putih. Ukuran panjang papan putih ialah 5 meter dan lebar di bahagian tepi 3 meter. Kirakan luas papan putih ini. Macam mana, murid-murid? Sudah siap? Bagus, terbaik. Apa? Ada yang tidak boleh kira? Tak mengapa. Cuba lihat pada papan putih ini. Cikgu akan tunjukkan bagaimana cikgu kira. Sama-sama kita lihat macam mana cikgu kira. Panjang
darab lebar. Panjangnya ialah 5 meter darab 3 meter. Jadi, berapa jawapannya murid-murid? 5 didarabkan dengan 3, jawapannya ialah 15 meter persegi. Cuba murid perhatikan. Dua di belakang itu menunjukkan dua, terdapat 2 M yang didarabkan bersama-sama nombor tersebut. Baiklah, seterusnya kita lihat soalan yang kedua. Cuba murid-murid kira luas bagi sebuah pintu yang mempunyai panjang 5 meter dan lebar 2 meter. Cikgu berikan masa selama 1 minit untuk murid-murid kira luas bagi sebuah pintu ini. Kita mulakan sekarang. Macam mana murid-murid? Lihat papan putih. Formula luas ialah panjang darab lebar. Panjang pintu ini ialah 5 meter dan lebar pintu ini 2 meter. 5 didarabkan dengan 2, jawapannya 10. Baiklah, kita tengok soalan yang terakhir tentang sebuah buku. Cikgu mahu murid-murid boleh kirakan luas bagi sebuah buku ini yang mempunyai panjang 6 cm dan lebarnya 4 cm. Cikgu berikan masa selama 1 minit untuk murid-murid kira luas bagi sebuah buku ini. Cikgu harap murid-murid dapat jawapan yang betul bagi soalan yang terakhir ini. Kita mulakan sekarang. Murid-murid, dapat jawapan ukuran luas bagi sebuah buku ini? Baguslah awak semua ni. Yang belum dapat jawapan, jangan risau. Mari sama-sama kita lihat bagaimana hendak mengira luas sebuah buku ini. Sama-sama kita lihat papan putih ini. Panjang sebuah buku tadi ialah 6 cm darab 4 cm, iaitu lebar buku ini. 6 didarabkan dengan 4, jawapannya 24 cm persegi. Macam mana murid-murid? Jelas tentang pengiraan luas? Terbaik! Mengukur luas bagi permukaan yang sekata adalah mudah apabila kita menggunakan formula dan menggunakan bentuk segi empat sama untuk mencari ukuran luas. Tetapi bagaimana pula untuk mencari luas permukaan yang tidak sekata? Di sini antara contoh-contoh permukaan yang tidak sekata, iaitu permukaan daun dan permukaan tapak tangan. Persoalannya, bagaimana hendak mengukur luas permukaan tidak sekata? Baiklah, murid-murid. Cikgu akan jelaskan secara lebih terperinci tentang cara-cara mengukur luas bagi objek yang tidak sekata ini. Kita hendaklah menyediakan kertas petak atau lebih dikenali sebagai kertas graf yang berukuran 1 cm darab 1 cm bersamaan 1 cm persegi. Cuba lihat di tangan cikgu, murid-murid. Baiklah, di tangan cikgu terdapat kertas graf yang kita boleh gunakan untuk mengira luas objek yang tidak sekata. Apa yang kita harus lakukan ialah letakkan objek yang tidak sekata di atas kertas ini. Kemudian, lukis atau menekap objek yang tidak sekata di atas kertas petak ini. Setelah selesai melukis atau menekap objek yang tidak sekata tadi, murid-murid hendaklah mengira petak di dalam kawasan
objek yang tidak sekata satu persatu. Murid-murid dapat lihat dalam gambar rajah yang cikgu telah sediakan cara untuk mengira luas permukaan tidak sekata ialah murid-murid haruslah mengira satu kotak penuh adalah dikira sebagai satu atau separuh atau lebih juga dikira sebagai satu seperti gambar rajah yang cikgu tunjuk ni. Manakala sekiranya kurang separuh, ini murid-murid kena perhatikan dan kira baik-baik. Sekiranya kurang separuh daripada kotak dalam kawasan objek yang tidak sekata adalah tidak dikira. Murid-murid boleh lihat contoh pengiraan yang cikgu tunjukkan di dalam gambar rajah ini. Seperti yang murid-murid lihat di sini merupakan contoh pengiraan luas bagi objek yang tidak sekata. Cikgu telah melukis dan menekak satu objek iaitu daun di atas kertas petak dan mengira satu persatu kotak yang penuh dan lebih daripada separuh jumlah bilangan luas yang dikira adalah 59 tanda. Ini bermaksud luas permukaan daun ini ialah 59 sentimeter persegi. Macam mana murid-murid? Jelas? Terbaik kan? Jadi begitulah cara mengira luas bagi objek yang tidak sekata. Murid-murid boleh cuba sendiri di rumah untuk mengira luas permukaan tapak tangan murid-murid dengan menggunakan kertas petak dan atau kertas graf tadi. Selamat mencuba. Selesai sudah tentang pengukuran luas. Sekarang kita lihat tentang pengukuran isi padu. Berpandukan buku teks tahun 3 semakan terbaru, maksud isi padu ialah besarnya sesuatu ruang yang dipenuhi oleh sesuatu pepejal, cecair dan gas. Macam mana ya? Murid-murid faham? Tidak mengapa. Cikgu akan jelaskan supaya murid-murid faham. Secara ringkasnya, cuba murid-murid bayangkan. Terdapat dua buah kotak kosong yang berlainan saiz. Kotak A saiznya kecil, manakala kotak B saiznya besar. Oleh itu, isi padu bergantung kepada saiz sesuatu kotak tersebut. Cuba murid-murid berikan jawapan kepada cikgu dahulu. Di antara kotak A saiznya kecil, kotak B saiznya besar, yang mana mempunyai isi padu yang besar? Dapat jawapan murid-murid? Ya, betul. Kotak B mempunyai isi padu yang lebih besar kerana mempunyai saiz yang besar. Cuba murid-murid perhatikan sebelah kanan cikgu ini. Cikgu mempunyai kotak A dan cikgu mempunyai kotak B. Kotak A dan kotak B mempunyai saiz yang berbeza. Murid-murid lihat. Jadi di antara kotak A dan kotak B, yang mana mempunyai isi padu yang besar? Semestinya B kerana saiznya yang besar. Bermakna isi padunya juga adalah besar. Unit bagi isi padu ialah sentimeter padu, iaitu ditulis sebagai cm3 dan meter padu iaitu ditulis sebagai m3. Nombor 3 yang ditulis di belakang unit cm dan m itu tadi merupakan simbol padu yang digunakan bagi mengukur isi padu. Selain daripada itu, unit isi padu juga boleh digunakan untuk menyukat cecair seperti mililiter, iaitu ditulis sebagai ml, dan liter ditulis sebagai l.
Cikgu harap penjelasan cikgu tadi lebih memberi kefahaman kepada murid-murid semua. Mari sama-sama kita mengukur isi padu sebuah kotak. Terdapat satu kotak kosong yang mempunyai ukuran tertentu yang boleh digunakan untuk mengira isi padu kotak tersebut. Terdapat dua kaedah yang boleh digunakan untuk mengukur isi padu kotak ini. Murid-murid perhatikan, pada gambar rajah ini, kaedah yang pertama ialah menggunakan kubus yang bersaiz 1 cm darab 1 cm darab 1 cm bersamaan 1 cm padu. Dengan menggunakan kubus yang berisi padu 1 cm padu dimasukkan ke dalam sebuah kotak, didapati jumlah kubus yang diperlukan untuk memenuhi kotak tersebut adalah 8 kubus. Ini bermaksud jumlah isi padu kotak itu adalah 8 cm padu. Selesai kaedah 1. Macam mana? Terbaik kan? Baiklah, kita lihat kaedah 2. Kaedah 2 menggunakan formula isi padu, iaitu panjang darab lebar darab tinggi. Bagi mengira isi padu sebuah kotak, kita hendaklah mengenal pasti ukuran panjang, ukuran lebar dan ukuran tinggi. Seperti contoh gambar rajah ini, ukurannya ialah 2 cm bagi ukuran panjang, darab 2 cm bagi ukuran lebar dan 2 cm bagi ukuran tinggi. Jawapannya ialah 8 cm padu. Oleh itu, bagi mengira isi padu sebuah kotak, kita bolehlah menggunakan dua kaedah ini. Sekarang, kita kira sama-sama. Cikgu mohon murid-murid kira isi padu kotak di sebelah cikgu ini dengan menggunakan formula isi padu yang cikgu gunakan tadi. Macam mana murid-murid? Dapat jawapan isi padu kotak ini? Senang saja kan? Jom kita semak jawapan yang sebenar. Jawapannya ialah 8 cm padu. Terbaik semua. Secara kesimpulannya, pengiraan isi padu sebuah kotak lebih mudah sekiranya kita menggunakan ukuran panjang, lebar dan tinggi. Jika kita hendak mengukur isi padu sesebuah kotak, kita bolehlah menggunakan formula isi padu atau kubus yang berukuran 1 cm padu. Tetapi, jika kita hendak mengukur isi padu bagi cecair, bagaimana? Adakah memerlukan formula juga? Tidak perlu. Bagi mengukur isi padu cecair, kita hendaklah menggunakan alat pengukur untuk menyukat isi padu cecair. Seperti dalam gambar rajah di sebelah cikgu ini, bika, kelalang kon, silinder penyukat dan bekas bersenggat. Seperti yang murid-murid lihat di sebelah gambar cikgu ini, merupakan alat pengukur untuk menyukat isi padu cecair dengan menggunakan alat penyukat cecair yang betul. Kita boleh membaca isi padu cecair dengan lebih tepat, tetapi dengan bacaan isi padu cecair hendaklah betul. Seperti gambar rajah berikut, terdapat 3 orang murid sedang membaca isi padu cecair di dalam sebuah silinder penyukat. Murid yang pertama membaca isi padu cecair dari kedudukan atas dengan nilai bacaannya ialah 210 ml. Manakala murid yang kedua membaca isi padu air dari kedudukan bawah dengan nilai bacaannya 190 ml. Dan murid yang ketiga membaca isi padu air dari kedudukan mata yang lurus dengan paras cecair dengan bacaannya 200 ml. Di antara ketiga-tiga cara membaca isi padu air yang betul ialah murid yang ketiga ini. Ini kerana bacaan nilai isi padu cecair yang betul
apabila kedudukan mata lurus dengan aras meniscus cecair. Eh, apa itu meniscus? Dengar penjelasan cikgu ya. Seperti gambar rajah ini, meniscus ialah satu permukaan cecair yang kelihatan melengkung ke bawah. Dinamakan sebagai meniscus. Ya, betul. Kedudukan meniscus sentiasa melengkung ke bawah untuk cecair. Oleh itu, kedudukan mata haruslah sentiasa lurus pada arah meniscus cecair untuk membaca nilai isi padu sesuatu cecair. Baiklah, kita lihat semula tentang pengukuran isi padu bagi objek yang tidak sekata. Seperti batu. Batu tidak mempunyai ukuran panjang dan batu tiada ukuran tinggi. Oleh itu, kita tidak boleh menggunakan isi padu bagi sebiji batu dengan menggunakan formula isi padu. Tidak boleh. Atau kubus yang berukuran 1 cm padu. Namun, kita boleh mengukur isi padu sebiji batu, iaitu objek yang tidak sekata, dengan menggunakan kaedah sesaran air. Cuba murid-murid lihat dalam gambar rajah penerangan ini. Dengan menggunakan kaedah ini, kita perlulah mengambil bacaan isi padu awal air terlebih dahulu dan isi padu bacaan akhir air selepas batu dimasukkan. Bagi mendapatkan isi padu sebiji batu, bacaan isi padu akhir air ialah 30 ml ditolak dengan bacaan isi padu awal air tadi iaitu 20 ml. Baki yang tinggal ialah 10 ml. Oleh itu, baki yang tinggal 10 ml adalah isi padu sebiji batu dan boleh ditulis sebagai 10 cm padu. Seperti yang murid-murid lihat pada gambar rajah ini, kaedah sesaran air merupakan salah satu cara untuk mengukur isi padu sesuatu objek yang tidak sekata. Macam mana murid-murid? Jelas? Jadi, sampai di sini sahaja pembelajaran kita pada hari ini bersama Cikgu Am. Cikgu harap murid-murid lebih memahami, lebih jelas tentang topik pengukuran. Selamat belajar murid-murid dan selamat maju jaya. Terbaik. Semoga kita berjumpa lagi di lain hari. Bye-bye.